KP. Hai Assalamualaikum dan selamat pagi. Kita kembali dalam tras Didik TV KPM bersama-sama dengan saya Azhar Hilmi. Ya, ha, okey. So, anda yang mungkin baru saja tune in ke Didik TV KPM, ha, so sekarang ini kita baru saja bermula untuk Teras ni. Kita nak belajar macam saya sebut, uh, tadi kita nak belajar untuk subjek Program Teknologi Pembinaan. Apa tu kan? Apa topik yang kita nak belajar? Baik, kejap lagi lah kita akan bagi tahu supaya kita dapat fokus sama-sama. So get ready dekat rumah, pen, kertas semua sama-sama untuk kita nak mulakan sesi kelas kita. Tak kenal, maka tak cinta dan kita tak akan tahu siapa guru kita. Kita saksikan dulu profil guru ini. Baik itu dia kita bersama dengan Dr Siva anak lelaki Derang selaku Ketua Jabatan Teknologi Awam College Vocational Slim River Perra sejahtera Dr Okay terima how kasih how are you today okay I'm fine terima kasih Zahal Okay bersemangat okay. Ha, kan yeah. doktor kita sangat bersemangat pada pagi ini saya pun sebenarnya tak sabar nak sama-sama belajar untuk program teknologi pembinaan dan topik kita doktor ha? yeah. pemilihan pelaksanaan dan pelaporan projek tahun akhir. Yeah, ah, itu yang lebih tepatnya. Baik Doktor, tapi sebelum itu Doktor, kita masih lagi dalam suasana pandemik COVID-19 yang mana kita nak kena sentiasa memainkan peranan kita sebagai frontliners untuk diri kita sendiri. Hashtag hmm, betul. kita jaga kita, so nak kena membudayakan rumah baharu. Macam saya dan Doktor, kami jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter dan juga kami pakai pelitup muka. Serta, uh, doktor, kita ada gel pembasmi kuman, Doktor, untuk sama-sama okay. kita nak gunakan. Okay. Ah, kita nak Berusaha sama-sama untuk memutuskan rantai penularan wabak okay. COVID-19. Doktor dah guna saya pun guna. Okay. Bila dah guna doktor kita boleh buka kita boleh pelituk muka. Okey. Okay. Ah, itu yeah. dia handsome <laughs> doktor kita ni kan. Baik itu dia. Kepada anda kalau ada kes, boleh simpan dalam kes Kalau tidak ada masukkan dalam saku. Ingat jangan buang merata-rata itu penting. Eh sebab kita nak elakkan satu kebersihan, kemudian faktor kesihatan juga menjadi keutamaan kita. Baik, doktor. Saya tak akan keseorangan doktor. Saya nak ajak kawan-kawan eh. lah. Malu lah saya sorang doktor. boleh je. tak ada masalah. boleh doktor. Boleh je. Okey, kita nak persediakan rakan-rakan kita daripada College Vocational Slim Diva Perak untuk masuk ke studio. Alright, itu dia. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Ah, Okey, oh. boleh unmute mic anda? Kita nak dengar suara-suara. Hai, Assalamualaikum. Rakan-rakan kita dari Slim River. Waalaikumsalam. Baik, boleh tak kita nak berkenalan dengan rakan-rakan kita? Kita mulakan dengan Mustaqim lah. Silakan Mustaqim. Hai, nama saya Muhammad Mustaqim. Muhammad Tahir. Dari program teknologi pembinaan. Baik, itu dia. Terima kasih Mustaqim. Seterusnya Amirul. Silakan Amirul Shahzwan. Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya ya. Amirul Syazan bin Muammin dari Kolej Vokasional Seluruh River. Saya dari Program Teknologi Pembinaan. Alright, itu dia. Seterusnya, Amirul Akmal. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Amirul Akmal bin Saliham daripada Program Teknologi Pembinaan. Baik, terima kasih Amirul Akmal. Hidayat, seterusnya, silakan. Silakan, Hidayat hai, nama saya Muhammad Ida Abir Rahman. Saya hmm. daripada College Vocation River. Uh, saya daripada kelas Teknologi Pembinaan. Baik, terima kasih Hidayat. Seterusnya, Razik. Silakan Razik. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Razik Rahman dari Saya daripada Polis Vocational Nasi River dan daripada program Teknologi Pembinaan. Baik, terima kasih Razik. Dan the last one, Adlan. Silakan Adlan. Assalamualaikum dan salam Assalamualaikum. sejahtera Saya Muhammad Adlan bin Zafri Dari program Teknologi Pembinaan Dan collaboration ni. review. Alright, baik terima kasih Adlan. Ini semua pelajar-pelajar doktor ah. Ha? ini semua pelajar saya. Ah, ha, pelajar, pelajar doktor saya rasa sangat berbesar hati sebab hari ini doktor pagi ini secara automatik saya menjadi pelajar baru doktor. Ha. Ha. Untuk subjek kita program teknologi pembinaan. Tapi sebelum tu doktor, ha. apa kata kalau kita tengok dulu video pengenalan saya pun nak tahu silalah sebagai student baru doktor, ha. Ha, nak kena kenal dan tahu apa topik dan subjek yang kita nak belajar hari ini tapi kita tahu doktor sekarang ni menjelajah pergi ke tempat-tempat beberapa tempat untuk mendedahkan berkenaan dengan subjek yang diadakan ini nah, eh? ya project uh, teknologi laki. pembinaan kita sama-sama yeah. saksikan dulu video ini Ya, Doktor. Menjelajah banyak tempat, Doktor. Eh? Ha, ada beberapa KW saya dah hmm, pergi dah. Ini ha. untuk nak memastikan semua pelajar-pelajar menyiapkan projek tahun, tahun akhir. akhir mereka. Ha, kalau tak, tak great lah aku Doktor. Ha, memang. Memang <laughs> tak, <grade>. tak <laughs> boleh great. Tak boleh great lah kalau tak siap projek tahun <laughs> akhir. Baik, Doktor. Mungkin untuk pengenalan awal ni, Doktor. Apa yang kita nak belajar dalam uh, subjek uh, program teknologi pembinaan dan juga topik kita pemilihan, pelaksanaan dan pelaporan projek akhir tahun ni, Doktor. Silakan, okay. Doktor. Uh, dia sebenarnya projek <laughs> tahun akhir ni ia adalah satu khusus wajib. Mm -hmm. Okey, uh, kalau ikutkan uh, pelajar kena selesaikan. Ya. Yep. Okay, tujuannya dia boleh bergraduat. Mm -hmm. Okey, uh, sebelum tu kita tengok slide berkaitan yep. dengan kandungan yang saya akan cerita ini ya. Baik, doktor. Mungkin okay. doktor boleh, boleh kesana, doktor. Okey, masih. Mudahkan doktor untuk nampak. Okay. Mm -hmm. Okey, kita tengok kandungan hari ini. Ya. Yep. Okey, kandungan hari ini mula-mula uh, kita tengok sedikit pengenalan. Ya. Yep. Okey, seterusnya uh, cara kita nak buat pemilihan projek. Mm -hmm. Cara kita nak melaksanakan projek. Ya. Yep. Kita nak buat pelaporan projek mm -hmm. dan kita tengok rumusan dia. Yeah. Sebenarnya yang ini adalah perkara yang umum mm -hmm. yang perlu kita buat dalam penghasilan projek tahun akhir. Okey. Okay. Okay. Mhm. Mm okay. okay. Baiklah. Okay. Seterusnya sedikit pengenalan. Ya. Yeah. Okey. Mm -hmm. uh, projek tahun akhir ini dia merupakan kursus wajib. Mm -hmm. Okey, khusus wajib uh, yang mana kita kenali dia sebagai PTA1. Okey. Okey, sebenarnya mm -hmm. PTA1 Maksudnya, Projek Tahun IA 1. Okey. Terkenali dia PTA 1. Yep. Mm -hmm. Okey, apa kandungan dalam PTA 1? Mm -hmm. Kandungannya adalah meliputi kertas cadangan. Ya. Yep. Pembentangan. Mm -hmm. Maksudnya, pelajar perlu membentangkan kertas cadangan tersebut. Ya. Yep. Okey, seterusnya ada buku log. Ya. Mm -hmm buku log ni setiap kali perjumpaan dengan penyelia mm -hmm. mereka kena mengisi buku log. Okey. Okay. So bukan sekadar bentang sahajalah. eh. Sajalah. Yang ni mm -hmm. buku, uh, buku log ni maksudnya mereka kena berjumpa penyelia sebelum uh, uh, membuat kertas cadangan okay. dan sepanjang uh, semester tersebut. Okey. Baik. Okay. Mhm. Mm Sesungguhnya mereka buat uh, perlu buat pelaporan yep. bab 1, mm -hmm. bab dua, bab tiga. Yang ni mm -hmm. kita akan uh, melihat pada bahagian pelaporan nanti. Ya. Yep. Okey. Sebenarnya dia adalah pengintegrasian mm -hmm. pelajar yang telah belajar mm -hmm. ilmu yang mereka dah belajar mm -hmm. dengan mengaplikasikan pengetahuan mm -hmm. dan juga kemahiran yeah. sebab di college vocational kebanyakan dah adalah bentuk hands-on. Mm -hmm. Okay uh, ikutkan semua ni mereka perlu integrasikan yeah. dan sehingga mereka boleh menghasilkan projek tahun akhir. Yeah. Mm -hmm. Okey. Okey, uh, ikutkan kelas hari ini uh, lebih daripada... Pemilihan, mm -hmm. pelaksanaan dan pelaporan. Okay. Jadi uh, sebenarnya bukan hanya fokus untuk program teknologi pembinaan, mm -hmm. ia umum pada beberapa ataupun kebanyakan program teknologi. Ya, yep. okey. Mm -hmm. Baik, doktor. Okey. Uh, ini mungkin antara program programnya, doktor. Uh, ini, ini antara program yang kami dah laksanakan. Mm -hmm. Okey. Uh, ikut pengenalan, projek ni terbahagi dua. Mm -hmm. Okey. Okay. Yang pertama uh, projek nyata. Mm -hmm. Projek nyata ni. Okey kalau kita tengok yang ni kita mm -hmm. nampak nyata. Ya betul betul. Okey objek atau produk yang kita nampak. Mm -hmm. Okey kalau projek kajian projek mm -hmm. kajian ni dia lebih berbentuk penulisan. Mm -hmm. Contohnya kita buat soal selidik, okay, temubual, uh... lepas tu kita dokumentkan yep. dan kita hasilkan satu penulisan. Mm -hmm. Okey itu bezanya antara projek nyata, nyata dan, dan projek juga projek kajian. kajian. Kalau macam data semua tu masuk ah, dalam semua projek kajianlah. Kajian kajian. Mm -hmm. Ah betul Baik lah te. data. Mm -hmm. Okey a uh, saya akan sarankan mm -hmm. untuk program-program teknologi yep. seperti program teknologi peminatan program kami mm -hmm. dan juga program-program yang lain mm -hmm. program teknologi seeloknya laksanakan projek nyata maksudnya okay. kita hasilkan sesuatu okay. ada produk mm -hmm. so apabila mereka bentang kita boleh uh, mereka bentuk produk yep. tersebut mm -hmm. kita boleh menghasilkan produk tersebut mm -hmm. dan at the end kita boleh menguji okay. sama ada produk itu berfungsi Berkesan. atau tidak. Tidak. Mhm. Mm Okey. Baik, doktor. Okey. Seterusnya? Ya. Yep. Uh, projek yang dihasilkan dia boleh menyelesaikan masalah. Mm -hmm. Okey. Biasanya kita nak hasilkan satu-satu projek, ya. Yep. Yang first point mesti ada masalah. Betul. Betul. Okey, kalau ada masalah baru kita boleh generate apa kita nak buat. Mm -hmm. Okey. So, ikutkan projek yang kita nak buat mesti boleh menyelesaikan Masalah. masalah... So masalah. maksudnya... Masalah. Kalau kita istilah dalam demand... Dalam market dia ada demand lah... Demand lah... Kan? Ah, mm -hmm. So bukan Baik. sahaja saja kita nak buat satu masalah... Mm -hmm. uh, satu projek... Yep. Tapi kita boleh menyelesaikan masalah... Yep. Okay seterusnya... Kita nak buat projek... Mm -hmm. Tapi kita buat projek... Tapi mm -hmm. kita tak boleh buat... Tak boleh ah, hasilkan... Benda yang tak boleh kita tak nak realisasi kan... So no point... Alright. No point... Mm -hmm. So you nak know buat projek... Mm -hmm. Mesti boleh dihasilkan, dihasilkan. Ha, that's, that's, the, that's point. the main point yep, itu yeah. dia so saya rasa dah teruja sebenarnya <laughs> nak belajar sama-sama dengan uh, doktor <laughs> berkenaan dengan uh, kita kata program teknologi pembinaan saya kira, kira anda juga dekat rumah dah get ready Kau, dah mula fikir dah, kalau projek tahun akhir KV ni nak buat nyata ke nak buat kajian tapi kita nak berhenti, berhenti rehat seketika anda semua jangan ke mana-mana kita kembali selepas ini dalam Teras Didik TV KPF terkini dalam proses mengenal pasti kaedah untuk pemilihan projek tahun akhir bagi kumpulan kami. Projek tahun akhir kami adalah melalui kaedah sumbang saran iaitu perbincangan dalam ahli kumpulan bersama dengan penyelidik projek kami. Sumbang saran bersama penyelidik projek amat membantu kami dalam pemilihan projek tahun akhir bagi kumpulan kami. Cara kami memilih projek tahun akhir kami ialah dengan mengenal pasti pemaksalahan yang berlaku di sekeliling kami dengan menyelesaikannya. Kami juga bercadang untuk menghasilkan projek tahun akhir yang memberi impak ke dalam bidang pengajian kami. Assalamualaikum semua sejahtera. Saya bersama dengan ahli kepanjian lain dalam proses mengenai pasti keadaan untuk pelaksanaan projek tahun akhir. Projek yang akan dilakukan adalah dengan merujuk kais panduan yang telah disediakan dengan kriteria pelaksanaan projek. Kais panduan telah diberikan dan dibincangkan di dalam kelas di mana sangat bantu dalam pelaksanaan projek kami. Walaupun projek kami dalam proses permulaan, tetapi kami masih boleh mengenal pasti keadaan dengan betul dan teratur. Akhir sekali saya berharap dengan cara ini kami dapat menghasilkan projek yang baik dan berkualiti. Saya bersama ahli kumpulan dalam proses penyediaan kertas cadangan yang perlu membentangkannya. Kaedah pelaporan kertas cadangan ini meliputi beberapa perkara iaitu pengenalan projek, penyataan masalah, objektif kajian, literatur dan metodologi. Malah kami juga dalam proses penyediaan progres projek kami dalam bentuk carta kagal. Secara keseluruhannya, penyediaan kertas cadangan ini memerlukan pemahaman dan keedah yang betul seperti yang telah diterangkan oleh guru penasihat. Penyediaan kertas cadangan ini membantu kami dalam penyediaan pelaporan penulisan setiap bab iaitu bab 1, bab 2, bab 3 dalam projek tahun akhir 1 atau lebih dikenali sebagai PTA 1. Baik, kembali dalam Trust Didik TV KPN bersama-sama dengan saya Azhar Hilmi. Baik, saya nak tanya rakan-rakan saya di Google Meet. Semua dah get ready ke untuk nak belajar projek program teknologi pembinaan ni? Kalau dah ready, bagi saya double thumbs up sikit. Ah, itu dia hmm. Semua dah ready Doctor. Bersemangat lagi okay. tu. Baik kita nak teruskan Saya Doktor, Untuk okay. teruskan Kelas kita Program teknologi pembinaan okay, Terima kasih Doctor. Encik Azhar mm -hmm. Okey uh, Seterusnya kita tengok Slide seterusnya yep. Okey uh, Saya akan terus fokuskan Pada bahagian yang kedua yep. Iaitu pemilihan projek mm -hmm. Okey Yang pertama uh, Bidang pengajian Apa yang saya nak terangkan dalam bidang pengajian mm -hmm. okey pelajar saya pelajar teknologi pembinaan yep. so mereka perlu melaksanakan projek mm -hmm. dalam bidang teknologi pembinaan yep. sama juga katakan pelajar tu pelajar program teknologi elektrik mm -hmm. so apa yang dia kena buat dia kena hasilkan projek dalam bidang teknologi elektrik yep. okey sebab tu pemilihan projek ni mm -hmm. bidang pengajian sangat penting mm -hmm. itu adalah elemen pertama okay. so dia tidak boleh lari bidang Mm -hmm. Maksud saya dia tak boleh keluar ha? ah. Okey, itu yang pertama. Mm -hmm. Okey, yang kedua, okey, cara kita nak pilih projek, mm -hmm. kita boleh rujuk cadangan. Mm -hmm. Okey, cadangan ni, yep. kita boleh rujuk daripada penulisan lepas. Mm -hmm. Okey, projek-projek yang lepas. Yep. Biasanya uh, uh, cadangan ni dalam bab lima. Mm -hmm. Okey, bab lima ni namanya perbincangan cadangan kesimpulan. Yep. So dalam bahagian cadangan, so pelajar yang lepas mm -hmm. mereka akan berikan cadangan untuk penambahbaikan okay. pada projek yang mereka dah laksanakan. Mm -hmm. So pelajar semasa yep. boleh mengambil cadangan tersebut mm -hmm. untuk melaksanakan projek semasa. Okey. Ha, itu adalah kaedah yang kita boleh gunakan. Ya. Yep. Yeah. Ha ah, so okay. dekat situ dia tidaklah kata ada isu plagiat ke apa. Ha, tak ada. Okay. Sebenarnya sebab telah dicadangkan. Mm -hmm. Okey, pelajar boleh mengambil mm -hmm. cadangan tersebut dan melaksanakan penambahbaikan. Yep, dan mungkin dia juga akan melakukan ataupun mengadakan cadangan cadangan uh, menulis cadangan untuk seterusnya, seterusnya pula penambahbaikan. Mm -hmm. Contoh Baik kita rata. contoh kita ambil uh, apa ni pointer, pointer ni, ni yep. okey. Mungkin saya nak pegang ni, mungkin saya rasa tak selesa. Mm -hmm. Okey, cadangan untuk yang akan datang, mm -hmm. saya kata mungkin dia letak something untuk dia pegang lebih orang okay. kata apa? Mungkin lebih selesa. Mm -hmm. Okey semungkin so uh, yang cara dengan seterusnya dia, dia, dia beri tambah pointer-pointer dia. Ah mungkin berwarna ke. Iya, mm -hmm. ha, itu cara dan kita ada nak ada lampu ke. Ada lampu ke. Mm -hmm. Itu cara kita nak mengembangkan. Ya. Ha, so, mm -hmm. yang ini proses ni kita nyatakan sebagai proses penambahbaikan. Mm -hmm. Baik. Baik. Okay. Okey. Seterusnya mm -hmm. pemilihan projek ni juga mm -hmm. boleh menyelesaikan masalah. Mm -hmm. Macam tadi saya pun dah explain menyelesaikan masalah. Mm -hmm. Pemilihan projek ni dapat menyelesaikan masalah. Yep. Okey, itu yang sangat penting. Mm -hmm. Kita buat projek kalau tak dapat menyelesaikan masalah, yep. no point. No point. No point. Mm -hmm. Tak tak kata, tidak apa, mendatangkan apa-apa manfaat. Apa. manfaat. Mm -hmm. So yep. baik pemilihan projek ni dapat menyelesaikan masalah. Mhm. Mm -hmm. Baik. Okey. Seterusnya so, saya pergi pada sumbangsaran. Okey. Okey. So masaran ni maksud di sini apa yang saya nak ketengahkan mm -hmm. kita berbincang dalam kumpulan. Kadang-kadang yep. idea seorang tu mm -hmm. dia tak berapa solid. Yep. Yep. So kalau dua orang mungkin dapat idea yang bercambah. Mm -hmm. So tiga orang. Mm -hmm. so, sebab tu dalam kumpulan tu maksimum tiga orang yep. dan dibantu oleh penyelia projek. Mm -hmm. So sumbangsara ni boleh dilaksanakan bersama penyelia, mm -hmm. sesama kawan-kawan ataupun boleh minta bantuan daripada pihak industri ataupun lain-lain. Ha, yang ber penting ada uh, ada orang yang boleh mungkin boleh, guide dan sebagainya ha, Betul. baik Betul. Okey, seterusnya, ada dua elemen, yep, SWOT dan 5W1H. Mm -hmm. Yang ni saya nak tanya pada student saya. boleh Silakan, Apa yang doktor. maksud SWOT dengan 5W1H? Okey, okay. siapa yang nak jawab? Okey, baik. Okey, soalan pertama ah. Mm -hmm. Okey, semua sedia. Okey, uh, saya nak tanya, okey, apakah yang dimaksudkan dengan 5W1H? Mhm. Mm okey. Baik, siapa yang nak jawab? Mungkin kita buka untuk volunteer dulu ah, dah. Volunteer. Sudah ada angkat tangan dah tu. Oh, Okey, silakan okay. Adlan. 5W1H ni hmm. adalah who, siapa? why, mengapa? where di mana? what, apa? when bila dan how bagaimana. Okey. <laughs> Okey bagus. So 5W1H eh. Okey. Mm -hmm. Nanti saya terangkan lagi okay. apa yang dimaksudkan 5W1H. Yep. Okey. Soalan kedua. Ya. Yep. Baik. Okey. Apakah yang dimasukkan dengan SWOT? Ah ha, bukan, test, bukan swap, <laughs> SWOT test doktor. Bukan SWOT. Okay. Okay. SWOT S W O T. Okey. Okey SWOT. S W O T. Baik. Siapa yang nak jawab untuk SWOT? S W O T. Ada tak? Okey. Okay, Silakan. Razik So, basically SWOT ini mempunyai empat S level ataupun huruf mm -hmm. yang bermaksud tergantung kosong. Yeah. Maksud yang pertama ialah S, uh, strength iaitu kekuatan. Mm -hmm. Dan yang kedua ialah W iaitu kelemahan ataupun weakness. weakness. Mm -hmm. Dan yang ketiga, opportunity ataupun peluang. Yeah. Dan yang seterusnya ialah threat iaitu ancaman. Okey. Betul tak, doktor? Okey, betul. Ah, itu dia. Okay. Tahniah, Razieq. Okey, <laughs> okay, baik, doktor. Okey, baik. Kita sambung, ya? Eh? Ya, yeah, silakan. Okey. Okey kita perjelaskan apa yang dimaksudkan dengan 5W1H. Yeah. Okey. Saya mencadangkan untuk pemilihan projek ini... kita cuba gunakan kaedah 5W1H. Mm -hmm. Okey. Sebab apa? Sebab kita perlu menjawab setiap elemen ni so, yeah. Apabila kita memilih projek, semua soalan-soalan ni terjawab. Okey. Okey, yang ni akan memudahkan dalam penghasilan projek nanti. Ya. Yeah. Okey. Mm -hmm. So yang pertama, why. Mengapa? Mm -hmm. Cuba jawab, mengapa projek ini perlu dipilih? mungkin okay. mesti dia kena jawab bukan yeah. saja-saja dia nak mm -hmm. buat. Yeah. Okey, yang kedua what? Apa projek yang perlu dipilih? Mm -hmm. Yang ketiga who? Untuk siapa projek perlu dipilih? Yeah. Mesti ada untuk sesiapa ataupun target sasaran dia. sasaran tak. tu. Mm -hmm. Okey, bila projek ini perlu dipilih? Mm -hmm. Okey, bila ni telah ditetapkan yeah. iaitu PTA 1 semester ini. Okey. PT1 Semester depan dikenali PTA2. Okey. Ah, so ada dua semester. Yep. So masa dah tetap. Mm -hmm. So nak tak nak mereka kena siapkan dalam tempoh dua semester. Okey. Okay. So mesti disiapkan. Mesti eh? siap kan. Mm -hmm. Okey, seterusnya, where? Di mana projek ni pilih? Sama ada di sekeliling kita. Yep. Okey, di luar kawasan mm -hmm. bergantung. Tapi yang penting dalam bidang pengajian. Pengajian. Apa-apa ha, tu apa -apa apa -apa mungkin kena refer kepada penyelia lah. Penyelia. Ha, penyelia, mm -hmm. penyelia orang penting. Yeah. Maksudnya penyelia orang yang paling rapat dengan student. Ya. Yep. Yeah. Okey. Baik doktor. Okey, seterusnya yang H. How? Mm -hmm. Bagaimana projek ini perlu dipilih? Ya. Yep. Yeah. Yes. Okey, itu okay. yang dimaksudkan dengan 5W1H. Dan sebenarnya sedikit sebanyak bila kita menjawab persoalan-persoalan ini, ini dah membantu ataupun menguatkan lagi uh, orang kata apa kita punya intention kita dalam nak menyiapkan produk-produk uh, ataupun, produk, yes, uh, ataupun uh, kajian, kajian, yang betul. nak ha, dilakukan. Okay. Betul. Baik, Doktor. Baik. Okay, seterusnya, kita tengok SWOT. Yep. Okey, SWOT ni strength, mm -hmm. kekuatan. Mm -hmm. Okey, kekuatan ni, okey, saya pecahkan pada tiga elemen, yep. minat, keinginan, kerjasama. Mm -hmm. Okey, yang ni adalah dalam kumpulan tu, mm -hmm. maksudnya pelajar perlu ada minat, perlu ada keinginan dan perlu ada kerjasama di kalangan pelajar. Yeah. Okey, untuk weakness, okey, pelajar kena mengenal pasti adakah projek yang dihasilkan rumit, adakah projek yang dihasilkan praktikal yeah. dan kemahiran sedia ada dengan kemahiran sedia ada mampukah mereka menghasilkan produk tersebut. Mm -hmm. Okey, seterusnya pelajar boleh melihat pada peluang, apa impaknya? Ya. Apa hasilnya? Uh -huh. Okey lepas tu ada tak sokongan luar yang membantu yang memberi peluang dalam penghasilan projek. Okey okay, dan uh -huh. yang keempat threats. Threats, uh -huh. ancaman. Uh -huh. Okey yang ancaman ni okay, biasalah masa. Masa ya. ni biasa uh -huh. kita ke kita mengejar masa ke masa mengejar kita? Ya. Saling tak terkejar dah. <laughs> ke. ah, <laughs> saling kejar mengejar. Ya <laughs> betul. Okey, lepas tu tenaga. Ya. Yep. Okey, lepas tu kos biasalah. Mm -hmm. As a student kita pun belajar di student, kita Betul. faham masalah student. Yep. Tapi nak tanya untuk pelaksanaan projek, okey, pelajar kena mesti, mesti disiapkan juga. Mhm. Mm baik, baik, doktor. Ya. Yep. Okey, okay. seterusnya. Okey. Okey, Okey. mungkin uh, doktor ada tertekan uh, okey kita tengok. Okey. Okey, all right. Kalau tadi kita dah tahu berkenaan dengan SWOT. Ah uh, doktor, kalau kita empat perkara penting dalam SWOT adalah strength kekuatan, uh, weakness uh, kelemahan, kemudian opportunity peluang, to yang to to peluang yang ada dan juga threatlah apa ancaman yang akan kita dapat sekiranya kita dalam uh, penghasilan, projek, penghasilan projek tersebut. Baik doktor. Okey, okay. Okay. seterusnya doktor. Okey, okay. seterusnya. Mm -hmm. Okey, uh, kita tengok berkaitan dengan pelaksanaan projek. Okey, pelaksanaan projek. Mm -hmm. yep. Okey. Okay. Yang pertama saya terus menyatakan garis panduan. Yeah. Okey, untuk College vocational mm -hmm. kita dah ada garis panduan. Yeah. Nak tak nak kita perlu mengikuti garis panduan yang telah ditetapkan okay. oleh BPLTV. Mm -hmm. Okey, so yang ini adalah orang kata apa sebagai satu dokumen induk. Mm -hmm. Okey, dalam pelaksanaan projek. Okey, yang kedua penyeliaan dan bimbingan. Okey, yeah. okay. yang ni straightforward akan merujuk kepada penyelia projek yeah. bersama dengan pelajar-pelajar. Mhm. Mm Okey, dan yang ketiga kebersamaan. Ya. Yeah. Okey, sangat penting. Mhm. Mm Benda-benda ni mungkin kita mengambil sambil lewa, tapi yang ni akan berikan impak yang besar dalam pelaksanaan projek. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Kebersamaan. So katakan tiga orang dalam satu kumpulan. Mm -hmm. Dua orang betul-betul buat sungguh-sungguh, seorang lagi dia Ngel, macam ngelak betul. Ngelak lah, curi tulang <laughs> lah. Okay, so maksudnya no point. Yeah. Maksudnya tak ada kebersamaan. Uh, uh. Tapi tapi markah nak sama. Uh, dah. markah nak sama. Nak <laughs> lulus. Nak <Lulus. Lulus>. <laughs> grad. Zaz. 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 <laughs> so deep. Okay. So, tak fair kan? Ya. Yeah. Amirul Yeah. Amiru gelap-gelap. itulah. adakah anda salah seorang? Bukan-bukan. <laughs> ah, Bukan, eh? Amirul, ha? Amiru, lah. Amiru Akmal baik. <laughs> okay. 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 So, Seterusnya, keempat. Ya. Yeah. Okay. Uh. Pelaksanaan projek dia pelajar perlu boleh mengaplikasikan kemahiran dan pengetahuan mm -hmm. sangat penting yep. kemahiran yang mereka dah belajar sebelum ini mm -hmm. dan pengetahuan yang mereka dah ada mm -hmm. maksudnya mereka kena combine yep. dalam pelaksanaan projek. Mm -hmm. Okay dan yang ni, sorry. maaf. mahar, okay. okay, yang ni mampu dihasilkan saya tekankan mm -hmm. banyak kali yep. mampu dihasilkan, dihasilkan. Ha, sangat penting ha, jangan buat sesuatu benda yang, yang mustahil untuk mustahil, kita lakukan. Mm -hmm. okay. Baik, Baiklah. Dan seterusnya, nombor hmm. enam, menepati kriteria. Yang ini saya akan bincang balik uh, bincang dengan lebih lanjut dalam okay. slide yang seterusnya. Okay. Menepati kriteria. Baik, itu dia. Doktor, kalau kita tengok, ke-6 uh, garis panduan untuk pelaksanaan projek ini perlu diberi perhatian. Yes. Yang mana kalau tidak ada salah satu, mungkin akan mengakibatkan kelompongan dalam penghasilan sesuatu produk yang kita nak hasilkan. Dan juga uh, kalau dalam bentuk kajian pun mungkin akan ada kecacatan sedikit. Uh. So, perlu diberi perhatian kepada enam-enam garis panduan yang telah uh, doktor kongsikan kepada kita. Baik doktor. Amir Akmal tadi dia marah saya sebut nama ah, dia doktor. Kita. doktor. <laughs> saya, saya nak pergi minum air dulu nak bagi cool down dia. Okay. Ah uh, so kita bagi chance Amir Akmal <laughs> pergi minum dulu. Kita berhenti rehat seketika okay. selepas ini dalam teras di TV KPM. Okey. TV KPM. Didik TV KPM. Baik kembali dalam teras di TV KPM bersama dengan saya Azhar Helmi. Alhamdulillah kan ada lagu minum air Akmal. Okey ya eh? minum Akmal Dah minum air ya. Eh? <laughs> Okey baik itu dia. Semua masih on lagi doktor nak teruskan sesi kelas okay. kita pada uh, pagi ini untuk subjek program teknologi pembinaan dan juga uh, topik kita lebih mengkhususkan kepada pemilihan pelaksanaan dan pelaporan projek tahun oh, akhir. akhir. Okey, baik. Okay. Tadi kita dah tahu berkenaan dengan SWOT dan juga kita ada 5W 1H. 1H ini penting untuk kita nak melaksanakan projek kita okay. dan juga tadi garis panduan 1H untuk 1H pelaksanaan projek. So saya tak nak lengahkan masa sebab saya pun nak belajar untuk seterusnya bagaimana kita nak siapkan projek kita. Silakan doktor. Okey, terima kasih Azza. Mm -hmm. Okey, uh, sebelum kita mulakan, yep. saya nak tanya soalan lu. Ah boleh ah, doktor, Kita boleh. mesti tanya soalan dengan student. Yep. Okey. Uh, saya nak tanya soalan pertama. Okey. Okay. Mungkin okay. okay, semua student dah sedia kot. Semua dah ready, Doktor. <laughs> ready Dr. tu. Uh -huh. Okey, soalan pertama. Yep. Okey, kenapa catagan perlu disediakan ah. dalam projek tahun akhir? Okey, okay. ah, kan. Saya pun tertanya-tanya juga. Apa boleh tak cartagan? kalau tak buat catagan gan? Ah. kan? Okey, siapa nak jawab? Ah, kenapa catagan perlu? Itu ada. Okey, siapa? Boleh unmute mic anda? Silakan, Dayak Rahman. Ah. Uh, tujuan catatan disediakan adalah untuk membantu dalam perancangan dalam perancangan dan pelaksanaan projek mm -hmm. tahun akhir. Okey, okay. so, so membantu dalam membantu perancangan, perancangan dan juga dan pelaksanaan. pelaksanaan. Okey. So, okay. sebenarnya dalam catatan mm -hmm. dia ada akan ada chart Okey. So dia akan bezakan perancangan okay. pelaksanaan. Yep. Uh, so mm -hmm. sebab tu perlu ada catatan. So memang memang perlu eh setiap kali projek memang perlu, perlu ada catatan. Okey, baiklah. Chatagan. Okey, soalan kedua. Okey, silakan doktor. Okey. Apakah perisian yang boleh digunakan untuk uh, menyediakan catatan? Ah, okey, <laughs> perisian, <apakah laughs> perisian apa yang perlu kita gunakan? Siapa yang nak jawab untuk soalan ini? Amirul Akmal ah, dia, dia dah minum air dia dah dia dah juga. Dia dah <laughs> lega tu <laughs> kan. Kita bagi kita bagi kita okay. bagi. Silakan Akmal. Ah, yang boleh digunakan pakai bagi menjadikan catatan data kan. Aduh, iaitu -huh. Microsoft uh Excel -huh. dengan Microsoft Project Microsoft ah, Excel, Excel dan juga Microsoft, Microsoft project. project. Betul okay, betul. Okey, okay. baik tahniah terima kasih Amirul Akmal. Tak sia-sia saya bagi awak lah <laughs> tadi kan. <laughs> Okey, baik kita teruskan betul? Okey, kita teruskan eh. Yep. Okey, tadi kita stop pada bahagian kriteria <coughs> projek. Yep. Okey. Kalau ikut kriteria projek ada empat bahagian. Ya. Yeah. Okey, yang pertama tempo masa. Mhm. Mm iaitu bila kita nak mula dan mm -hmm. bila kita nak siapkan. Maksudnya mula dan akhir. Ya. Yeah. Yang ini kita perlu rujuk carta. Okay. Oh, so di sinilah perlunya catatan tanggal eh. Ah, catatan. So bila datang. dah mula, bila nak siap, so yeah. dia boleh rancang mm -hmm. dan dia akan melaksanakan. Yeah. So maksudnya dia boleh uh, membezakan kalau dah terlewat dia kena mempercepatkan elemen okay. lain. Supaya dia orang kata apa bersistematiklah bersistematik tu. Dan kan? boleh disiapkan dalam tempoh masa dua semester. Ya, baik doktor. Okey. Okay. Mm -hmm. Seterusnya objektif, objektif mm hendak -hmm. dicapai. Yep. Okey, objektif ni biasanya pelajar akan menulis di bab satu. Nanti kita akan bincang bab satu. Mm -hmm. Okey, objektif perlu dicapai. Okey, itu adalah kriteria pelaksanaan. Yep. Seterusnya proses kerja. Mm -hmm. Okey, proses kerja di sini dalam pelaksanaan dia merangkumi keseluruhan. Yep. Okey, keseluruhan pelaksanaan projek. Mm -hmm. Okey, dan yang keempat sumber bahan dan tenaga. Okey, macam mana penggunaannya mm -hmm. dalam penghasilan projek tu mesti ada penggunaan sumber, yep. bahan mm -hmm. dan tenaga. So perlu mengikuti kriteria tersebut dalam pelaksanaan projek. Okey, ha, ini adalah empat kriteria yang perlu dititik beratkan dalam pelaksanaan projek. Okey, tadi kita dah tahu berkenaan dengan garis panduan. So selain daripada garis panduan, perlu juga memberi pendekanan... dan juga a uh, apa memahami ha. memahami kehendak dan sudut kriteria pelaksanaan Sen projek, projek, projek yang kita nak laksanakan. Baik, saya okay, teruskan Dr. Okey, seterusnya. Okey. Mm -hmm. okay. Kita masuk bahagian pelaporan projek. Okey. Okey, ni dia yang ketiga. Mm -hmm. Okey. Uh, untuk pelaporan projek, mm -hmm. okey. Eh uh, tadi saya pernah uh, tadi saya katakan ada PTA1, PTA2. Okey, untuk PTA1 untuk yep. semester, mm -hmm. pelajar perlu siapkan bahagian awal, Mhm. Mm pengenalan, mm -hmm. bab 1, bab 2 kajian literatur yeah. dan bab 3 metodologi. metodologi. Okey, mm -hmm. nanti kita akan bincangkan setiap elemen. Yep. Dan eh uh, untuk semester depan, Mhm. Mm pelajar perlu siapkan bab 4 dapatan dan analisa, Mhm. Mm bab 5 perbincangan, cadangan dan kesimpulan. Yep. Dan bahagian tujuh iaitu bahagian akhir. Okay. Dia ada juga bahagian akhir. Biasa yep. bahagian akhir ini dia akan pelajar akan tulis lampiran dan rujukan. Mm -hmm. Itu adalah bahagian akhir. Dia ada Baik. ada banyak skop. Pelajar kena ikut setiap bahagian. Mm -hmm. Okey, untuk semester ini pelajar perlu siapkan elemen 1, 2, 3 dan 4. Okey. Okay. So berbaki 3 tu adalah pada semester depan. Semester depan. Jatuh, mm -hmm. Baik, okay. okay. Baik. Okey. Uh, bahagian awal. Ya. Yep. Okey. So, mula-mula sekali saya akan tekankan kan tajuk. Yep. Tajuk projek ini sangat penting. Mm -hmm. Kalau tajuk dah silap semua akan jadi lah. Ah, semua akan okay. jadi tak betul semua lah. Semua mesti akan ada problem ah, lah ada problem da? lah ha -ha. tu. Sebab yep. tu tajuk saya akan tekankan tajuk. Ya. Yep. Okey, konsep saya. Saya akan tekankan tajuk, mm -hmm. penyataan masalah dan objektif. Okay. Kalau tiga-tiga benda ni kita synchronize, yep. okey. Keseluruhan bab nanti semua akan jadi cantiklah. Maksudnya okay. penulisan tersusun. Mm -hmm. Okey, tajuk. Yang ni saya dah warnakan uh, lima warna. Okey, mm -hmm. lima warna. Yep. Okey, dan saya dah berikan contoh tajuk. Yep. Okey. Okay. So, contoh tajuk. Okey, mm -hmm. abstrak ni uh, dia adalah sinopsis. Okey. Jadi ringkasan yang ditulis selepas selesai. Mm-hmm. Maksudnya selepas selesai PT1 dan PT2. Okey. Okey. Lepas mm -hmm. tu perlu ada pengakuan, penghargaan, mm -hmm. kandungan, Janduan, senarai, senarai jadual, jadual dan senarai raja. Ini bahagian, bahagian awal untuk pelaporan projek. Okay. Baik, doktor. Mhm. Mm Secara spesifik pelaporan. Yep. Okey, pelaporan ni dia menggambarkan keseluruhan projek mm -hmm. mesti spesifik, fokus yep. dan tepat. Mhm. Mm Okey, projek yang kita hasilkan mesti tepat, tepat. Okey. Mm -hmm. Meliputi latar belakang, penyata masalah, mm -hmm. objektif, kepentingan dan juga scope. Okey. Mm -hmm. Penyata masalah. Yep. Kalau ikut di sini penyata masalah, mm -hmm. penyata masalah very basic. Ya. Yep. Tengok sekeliling kita, situasi sebenar yang berlaku. Mhm. Mm Okey. So, objektif apa yang hendak dicapai? Biasanya objektif ni kita kena mulakan dengan Kata, kata kerja. kerja. Baik okay. itu antara uh, perkara penting dalam bab satu untuk pengenalan doktor okay. yang mana perlu diberi perhatian macam doktor sebut tadi eh hmm. uh, paling penting sekali adalah tajuknya. Mungkin kita kata sebagai akarnya Akal, ya. kalau akarnya bermasalah berpotensi untuk pokoknya juga akan ada masalah. Mungkin tak berbuah, mungkin akan mendatangkan kesan-kesan yang lain ah, Kita okay, sebagai perumpamaan. <laughs> Baik doktor, kita dah berhenti rehat seketika doktor. Okay. Kita akan kembali selepas ini dalam teras di detik TV KPM. Okay. AP? tras diri TV KPM bersama dengan saya Azailmi Baduter. Kita dalam bulan Mei ni doktor, kita ada sambutan Hari Guru 16 Mei 16 dan Mei. kita mendapat kiriman ucapan Hari Guru daripada pelajar-pelajar seluruh Malaysia dan saya nak pick ha, antara salah satu uh, yang dihantarkan kepada kita. Ini daripada adik Uzma Zulaika binti Saiful Badri. Ha, kita buka dalam eh. 1, 2, 3... Zaz! Itu dia. Adik kita tulis dekorasi. Dekorasi. Eh. Dia punya desain dia sangat cantik. Dia kata... Uh Dear teacher, you are the best. Uh, Banjanglah dia tulis. Untuk semua guru yang mulia, jasa cikgu akan selalu kami kenang. Tetaplah menjadi pelita untuk anak bangsa. Terima kasih, cikgu. Okey, kalau kita tengok kita punya uh, tema sambutan hari guru kita pada tahun ini adalah Berguru Demi Ilmu, Bina Generasi Baharu. Hashtag... Terima kasih, Cikgu. Alright, dan uh, Doktor, kita nak ucapkan juga selamat hari guru pada Doktor. Ya, terima, uh, terima kasih. Mendidik anak bangsa, tak kira penat, lelah, masih nak mendidik juga. Baik, Doktor, kita nak sambung. Tadi kita dah tahu berkenaan dengan uh, kriteria, dia punya garis panduan, kemudian kita tahu dah benda yang perlu ada dalam pelaporan. Laporan. So, kita nak teruskan dengan bab uh, pengenalan okay. ni Doktor. Okey, Seterusnya, Mhm. Mm Okey, uh, saya berikan contoh eh. Yeah. Ya. Contoh tajuk dengan contoh objektif. Mhm. Mm Okey, contoh tajuk saya berikan satu tajuk, penghasilan tangga mudah lek berasaskan mm -hmm. sistem motor untuk kegunaan pekerja dalam kerja pembinaan. Mhm. Mm Okey, contoh objektif, mula-mula yeah. sekali saya dah kata kita mulakan dengan kata kerja. Mm -hmm. Okey, contoh objektif mengenal pasti bahan. Mhm. Mm Okey, mengenal pasti adalah kata kerja. Ya. Yeah. Okey, mereka bentuk adalah kata kerja. Menghasilkan kata yeah. kerja. Mm -hmm. Menguji adalah kata kerja. Okey. So untuk menulis tajuk kita perlu mulakan dengan kata, kata kerja. kerja. Mm -hmm. Baik, datan. Okey, baik. Okey, kita masuk bab dua, yep. kajian literatur. Mm -hmm. Okey, kajian literatur, very basic kajian lepas. Yep. Okey, kalau dalam kata yang mudah, rujukan lepas untuk pembuktian dan juga pemantapan. pemantapan. Okey. Okay. Mm -hmm. So biasanya dapat diolah daripada pembacaan dan rujukan-rujukannya lepas. Mm -hmm. Contoh rujukan lepas, mm -hmm artikel okey buku ya yeah. okey mm -hmm. mungkin juga orang kata apa kajian-kajian yang dilakukan oleh sini-sini sini lepas mm -hmm. betul Bait, dah yeah. pandai dah pandai dah ni dah faham dah ni kira... okey bagus <laughs> kira tak sia sia lah... <laughs>. tak sia sia, <laughs> tak <that> sia, -sia. <laughs> lepas itu tu nak buat projek dah projeklah baik betul maksudnya semua orang dah boleh buat projek ya betul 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 okey kita tengok contoh okey contoh di sini Uh, saya patah balik pada tajuk yang sama. Yep. Okey, saya tekankan untuk menghasilkan kajian literatur yang mm -hmm. penting adalah kata kunci. Okey. Okey, kata kunci kat sini saya nyatakan tangga mudah leh dan sistem motor yep. Daripada kata kunci tu pelajar akan buat kajian lepas dan mm -hmm. dapatkan maklumat. Okey, itu adalah cara kita nak dapatkan kata kunci. Kunci. Mm -hmm. Itu pun sangat penting. Yep. Okey. Seterusnya yep. bab tiga mm -hmm. metodologi. Okey metodologi dia ialah konsep projek dan penerangan yang diuraikan. Okey apa yang perlu ada dalam metodologi? Kefungsian, yeah. Kegunaan, komponen dan yang sangat penting lakaran. Perlu okay. ada lakaran. Tak ada lakaran dia tak boleh generate satu-satu projek. Oh. Lepas tu okay. lakaran lepas tu dia come out dengan lukisan sebenar. Yeah. So, mesti dihasilkan juga lakaran, lakaran. Dia tak boleh terus buat lukisan doktor. Lukisan. Dia mesti lakaran dulu. Okay. Mesti ada satu konsep. Yeah. Uh, mm -hmm. Tak boleh terus kita nampak projek. Mm -hmm. Kita buat apa-apa pun mesti ada satu konsep awal. Konsep awal. Baik doktor. Okay. Okey. Mm -hmm. okay. Metodologi pun yeah. merujuk mm -hmm. kepada objektif projek. Okay. Seperti dalam bab satu. Ya. Yeah. Okey. Mm -hmm. So kaedah pelaksanaan projek ni diuraikan uh, antaranya langkah kerja, mm -hmm. gambar foto, lukisan kerja. Mm -hmm prosedur operasi standar SOP sangat penting ya. di mana-mana pun kita perlu ikut SOP betul betul catale dan pengujian pengujian itu dia boleh okay. buat SOP sekarang ni pun kita kena jaga SOP yes, juga betul, kan 2013 so, uh. pelaksanaan projek mesti ada SOP ya, betul <laughs> betul okey yang ni saya berikan contoh uh -huh. tajuk contoh objektif dan contoh metodologi okay. maksudnya kita selaraskan yeah. so kalau dah ada table ni uh -huh. semasa melaporkan pelajar mudah faham Okey. Okey. Mhm. Mm Okey. Ini kalau kita okay. tengok kepada a uh, apa tadi dia tahu? Uh. Uh, a pelaporan uh, projek untuk projek. Metodologi. metodologi ini mestilah mestilah a uh, ini uh, contoh tajuk yang uh, doktor berikan tadilah dan tadi uh, itulah penghasilan, penghasilan tangga muda alih berasaskan sistem motor hmm. untuk kegunaan pekerja dalam kerja pembinaan, pembinaan. ini penting back kepada pada kata kunci doktor sebut tadi yes betul uh, so maksudnya bila faham dan juga ada penekanan kepada kata kunci mudah mungkin mudah untuk kita nak buat uh, ayat dan seterusnya ya, doktor okey okay. satu lagi mm -hmm. tajuk ni okey ada satu tips untuk tajuk okay. tajuk ni apabila kita baca sekali mm -hmm. kita kena faham Oh, okay. Ha, kalau contoh kita baca tajuk tajuknya, mm -hmm. penghasilan tangga mudahle yep. berasaskan sistem motor untuk kegunaan pekerja dalam kerja pembinaan. Mm -hmm. So mungkin sekali baca kita faham. Okay. Okay. Katakan tajuk tersebut kita baca kali kedua, yep. kali ketiga. Maksudnya mm -hmm. something wrong atau ada kesilapan dalam tajuk. Oh, Sama juga okay. ayat dalam mana mana buku ataupun mana mana dokumen yep. kita cuba baca sekali ayat mm -hmm. tersebut. Mm -hmm mungkin kita tak faham, kita rasa tak faham. Mm -hmm. Baca kali kedua. Mm -hmm. Kita rasa something wrong, masih tak faham. Mm -hmm. Kalau kita dah start kena baca kali ketiga, maksudnya kesilapan pada ayat, ayat tersebut. tersebut. So may, maybe kena ubah, ubah ataupun uh, lakukan amendment. Dr. Amendment pada mm -hmm. ayat tersebut. Ya, ayat okay. tersebut. Mm -hmm. Sama je, juga tak? daripada tajuk objektif, objektif mm -hmm. daripada objektif tu kepada kita metodologi. metodologi sama juga memberi penekanan ha. kepada poin yang sama, poin sama. yang tersebut tadi. Okey. So kita selaraskan. Ya, yep. yep. baik doktor. Baik. Okey. Okay. Mm -hmm. Contohnya mm -hmm. aa, mengenal pasti bahan penghasilan tangga mudah alih. Ya. Yep. Mm -hmm. Okey. So contoh metodologi, so mm -hmm. apa yang pelajar boleh buat? Mm -hmm. Okey, dia perlu huraikan bahan yang digunakan. Oh, okey. Ha. So saya mesti dinyatakan satu persatu. Satu persatu. Per setiap bahan setiap yang, yang digunakan. digunakan. Adakah kalau contoh kita kata dalam satu-satu projek bahan yang kita nak digunakan adakah perlu dinyatakan secara spesifik kepada berapakah kandungannya, berapakah berapa banyak barang tersebut ataupun cukup sekadar kita nyatakan kita menggunakan barang sekian-sekian, barang sekian-sekian tanpa dinyatakan secara spesifik doktor. Okey, uh, untuk soalan tersebut mm -hmm. okey untuk uh, menyatakan metodologi untuk bahan yang digunakan mm -hmm. perlu dinyatakan dengan spesifik ah, okay. sebab sebab tu kita tulis bahagian metodologi okay. so kita akan menyatakan secara spesifik mm -hmm. terperinci mm -hmm. dan menyeluruh okey okey sebab tu kita perlu nyatakan bahan uh, yang digunakan okey kita masuk yang kedua yeah. contoh objektif mm -hmm. mereka bentuk tangga, tangga mudah, mudah alih, alih. Yeah. okey kalau kita tengok mereka bentuk mula-mula mm -hmm. kita mula dengan lakaran lakaran Mm -hmm. Lepas tu pelajar akan buat lukisan. lukisan. Mhm. Mm lukisan ni bergantung sama ada guna AutoCAD, yep, SketchUp, mm -hmm. dia ada perisian-perisian yang tertentu. Okey, okay. untuk menghasilkan, menghasilkan lakaran dan juga lukisanlah. Lukisan. Mm -hmm. Ha. Baik Dr. Okey, baik. Okey, okey. Seterusnya menghasilkan tangga mudah alih. Mhm. Mm okey, menghasilkan adalah tangga mudah alih adalah objektif. Yep. Okey. Kita tengok metodologinya, dia adalah langkah kerja dan kaedah buat. Mm -hmm. Okey, di sini Objektifnya dia perlu menghasilkan. Ya. Yep. Okey. So dalam metodologi dia perlu menyatakan setiap langkah kerja okay. macam mana dia nak menghasilkan tangga mudah alih yep. dan kaedah, kaedah buat. buat. So poin macam cikgu sebut tadi boleh sebut metodologi mesti dinyatakan secara terperinci, terperinci. kaedahnya. Agak-agak ada orang macam tak nak kongsi. Ah. Kalau istilah dia kalau kita kata macam <laughs> uh, beli barang-barang produk tu dia ada cara cara guna. Kalau barang masak mungkin cara masak kan. Betul? Dinyatakan secara spesifik ah. lah Doktor. Ah. Uh -huh. okay. Baik dan the last one Doktor. Okay. Kalau kita tengok uh, kalau tangga muda alih ni diuji. Maksudnya dilakukan eksperimen lah. Eksperimen lah, lah untuk uh -huh. tangga tersebut. Sebab yeah. asalnya dia nak hasilkan tangga. Uh -huh. So dia nak menguji sama ada tangga tu tahan. Ya. Yeah berapa berat boleh letak mm -hmm. contohlah contoh mm -hmm. kan so dia mesti ada alat-alat dia ya yep. okey alat-alat yang digunakan okey yang ni pun dia kena rujuk pada kajian literatur apa alat yang sesuai mm -hmm. untuk menguji Okay. Ha, dia kena merujuk balik bukannya dia terus okay saya nak guna uh, butter untuk menguji tangga uh -huh. tak sesuai okay. dia mesti ada alat dia ya yeah. okay. yang ni dia kena rujuk kajian literatur dia kena cari uh -huh. sebab tu kena ada banyak pembacaan ah okay. Ah. so itu yang penting adalah selain daripada kita buat tu kita kena banyak membaca untuk membaca. mendapatkan uh, poin-poin penting yang boleh kita masukkan doktor Betul. dalam pelaporan kita okay. dan uh, kaedah, kaedah menguji. pengujian tadi uh, so cara kita nak uji itu pun penting juga dan suka saya nak tekankan sebab saya nak tekan di pelajar baru doktor. Ah pelajar baru ah, kan? Pelajar, okay. ni dia, <laughs> pelajar dia baru dia lemah sikit dia tak ingatlah metodologi mesti apa apa-apa yang disebut metodologi mesti dinyatakan secara terperinci, terperinci ataupun secara spesifik, spesifik doktor. Alright. Baik itu dia. Kita dah tahu berkenaan dengan pemilihan, pelaksanaan dan pelaporan projek tahun akhir untuk subjek kita program uh, teknologi pembinaan. Uh, doktor mungkin uh, rumusan doktor okay, uh, berkenaan rumusan. dengan subjek okay. dan juga topik yang kita belajar pada pagi ini, silakan doktor. Okey, sedikit rumusan eh. Mm -hmm. Okey, uh, sedikit sebelum pergi rumusan yep. saya saya nak terangkan sedikit. Yep. Okey berkaitan dengan satu kaedah yang mana saya dah hasilkan. Mm -hmm. Okey, yang ni saya uh, saya namakan kaedahnya one page 3 PPTA. One page, page 3, P -P -P 3 PPTA. Dalam P. P. menghasilkan projek ini, yep. saya cuba merangkumkan dalam satu muka surat. Okey. Okey. Uh -huh. Kalau ikutkan, dia sebenarnya daripada kertas A4. Okey. Saya besarkan untuk A3 yep. dan saya besarkan... Jadi banner. Banner. <laughs> <laughs> Itu dia. Itu dia. Bye, nanti doctor. yang ini saya akan war-warkan -war nanti. Uh -huh. uh, seterusnya, saya nak tunjukkan garis panduan yep. yang mana perlu digunapakai mm -hmm. oleh student. Yep. Okey, wajib. Wajib guna dan yang seterusnya uh -huh. ada buku yang saya dah saya dah tulis ini adalah sebenarnya bahan sokongan untuk membantu pelaksanaan projek so mungkin memudahkan lagi lah pelajar dalam nak menyiapkan sebab kadang-kadang mungkin rasa pelajar mungkin ada rasa macam alamak macam mana nak buat betul so rasa keliru rasa confused dari sudut nak menyiapkan pelaporan tahun akhir ni dan inilah ada dia punya buku garis panduan yang telah pun diselesaikan ataupun diterbitkan oleh cikgu lah baik cikgu masa sangat-sangat mencemburui kita cikgu mungkin last word lah kata-kata akhir cikgu untuk pelajar kita yang berada di Google Meet dan juga mereka-mereka yang berada di rumah. Silakan, doktor? Okey, terima kasih. Okey, sebenarnya PTA 1 mesti diselesaikan sebelum mm -hmm. sambung PTA 2 Ya, yeah. wajib. Mm -hmm. Okey, lepas tu perancangan dan pelaksanaan mesti rujuk catatan. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Dan yang ketiga, penilaian projek tanah ini dilaksanakan oleh penyelia merujuk garis panduan. Mm, ah, ha, sebab tu okay. relationship Maksudnya hubungan antara penyedia dengan student kena baik mm -hmm. Satu lagi apabila kita pelajar bertemu uh, penyedia pun uh, Kena ikut masa ah, okay. Jangan jangan time makan ah, Mungkin tak sesuai kan Betul <laughs> Betul tak sesuai ah, Kita kata so, mungkin adab kita lah Adab kita lah ah, Dengan penyilihan. Cuba sesuaikan masa yep. Buat appointment atau temu janji mm -hmm. okay, Itu yang paling sesuai yep. okay. so, Itu baik. adalah tips-tips yang saya boleh beri Berikan kepada semua student Itu dia Baik oh, dan mungkin dia. saya saya uh, Tertarik dengan apa yang Doktor sebut tadi Penilaian projek tahun akhir Penyedia projek Merujuk kepada buku Garis Panduan hmm. So Macam tadi Doktor Tekankan Pelajar perlu Merujuk kepada buku Garis hmm. Panduan, Panduan Dalam nak menyiapkan Pelaporan akhir Baik Terima kasih Banyak-banyak kepada Doktor Siva Anak lelaki uh, uh, Rabin Darang, Rabin Darang okay. Ketua Jabatan <laughs> Teknologi Awam Kolej vocational Slim River Perak Minta maaf Doktor okay, ah, Tak apa Terima kasih banyak sini Bersama kita pada pagi ini Dan juga rakan-rakan saya Dari Google Meet akan ah, daripada kolej Vocational Slim River Perak juga kerana sudi bersama dengan saya pada pagi ini untuk subjek kita program teknologi pembinaan dan lebih khusus topik kita adalah pemilihan, pelaksanaan dan pelaporan projek tahun akhir. Dan kepada anda semua, jangan lupa terus saksikan teras di TV KPM setiap hari 8 pagi sampai 10 pagi. Dan sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye. Terima kasih. Hari ini saya ingin berkongsi salah satu cara pemilihan projek tahun akhir iaitu dengan merujuk kepada cadangan-cadangan lepas yang boleh diambil daripada pelaporan bab 5 iaitu perbincangan cadangan dan kesimpulan. Daripada bahagian cadangan ini, pelajar boleh memilih projek yang hendak dilaksanakan sama ada dengan melakukan penambahbaikan atau pengubahsuaian. Keedah pemilihan ini agak mudah kerana pelajar boleh mendapat rujukan dan bahan-bahan sokongan yang lepas yang mana boleh digunakan dalam penyediaan bab kedua iaitu kajian literatur. Malah terdapat juga kaedah-kaedah lain dalam pemilihan projek tahun akhir iaitu dalam bidang pengajian penyelesaian masalah 5W1H dan analisis SWOT. Sekian terima kasih. Terdapat empat elemen yang perlu difokuskan dalam pelaksanaan projek tahun akhir satu. Yang pertama, kertas cadangan. Yang kedua, buku log. Yang ketiga, pembentangan kertas cadangan. Dan yang keempat, progres projek mengikut catatan dan penyediaan bab 1 pengenalan, bab 2 kajian literatur dan bab 3 metodologi dalam pelaburan. Keempat-empat elemen ini perlu diselesaikan dan merupakan prasyarat sebelum boleh menyambung projek tahun akhir 2 pada semester yang akan datang. Didik TV KPM